Motor tak bau. Motor tak bau. Ha. Jalan depan tentara tak payah tunjuk bau tu. Oh ya ke? Okey, jom kita gerak. Ha, jom kita geraklah. Kita kena cari tempat-tempat yang kita lawan sikit. Ha, cepat, mana power ni cepat. Tengok sambungan video ni, korang boleh pergi kat YouTube saya, TV Telajak Laris. Video ni lagi best dan lebih panjang sambungan video ni. Jom subscribe TV Telajak Laris. Motor tak ada side mirror. Kau pakai kasut Gucci. Hanu Gucci kau mana? Simpan lah. Tu sebelah sajak dah pakai Gucci. Oh. Ha, kau baik kasut. Aku belikan dia motor tu. Kenapa kita orang jatuh tak belikan lah? Kau tak fuh. Apa? Kau tak fuh. Oi! Oi! Kasut ni GJR buat kat bengkel je. Safety boot. Dato' Alif, tapi kita nak cakap Dato' Alif sekarang dia nampak lain. Tak payahlah bagi aku, tak ada kat sini, aku bagi lah. Kenapa? Syukri.